Hai kawan-kawan, selamat kembali. Saya Abang Henry. Kita akan sambung balik main Shopee Candy. Level Abang Henry sekarang ialah 86. Kita actually ada kita ada dua hati. Tengok kita boleh main sampai berapa stage. Jom, jangan cakap banyak. Jom kita teruskan permainan kita. Let's go. Okay, kita ada 7 bubble. Aku kena cepat. Chopper tu bahaya. Tidak apa-apa. Jangan putus asa. Kita cuba lagi satu kali. Saya tak akan guna coins lagi. Good.
kenapa begitu? Tak mengapa, kita cuba lagi. Senang je. Senang je. Good. Perlu tengok nasib ini. Jom kita ke next stage. Congratulations, well done. Oh, coklat lagi. Benci coklat. Thank you.
Tiap apa kita coba lagi. Kita ke next level. Let's go. Ya, coklat lagi. Benci ni coklat. Kita jumpa di lain rancangan. Kita jumpa lain kali. So kita 86. Kita dah jump to stage. Tanya. Thank you semua. Kita jumpa lain kali. Bye.
Tekan semua subscribe button dan like video ini.